So barang ni daripada Tokyo, Jepun. Sejak bila aku order barang daripada Jepun? Minggu lepas saya ada mesej sebab nak wish dia gulak dekat Olimpik Tokyo kan. Lepas tu saya tanya dia kalau ada barang best ke daripada Olimpik tu, hantar sini. So inilah dia. Sekejap. Rasanya macam tak boleh cerita kot. Saya tipu tadi. Siapa atlet Olimpik? Apa tu Olimpik? Tahun ni bukan tahun lepas ke? Saya tak kenal atlet-atlet Olimpik Malaysia. Siapa pergi ya? Azman Adenan. So ini adalah Alibaba Cloud Pin. Apa benda Alibaba Cloud Pin ni? Sebelum tu saya nak cerita sikit. So basically, setiap kali acara tahunan Olimpik diadakan, setiap negara yang terlibat, dia orang akan buat satu pin mengikut edisi tahun tu lah. So ada community tau yang akan kumpulkan pin-pin Olimpik tu. Dah jadi macam satu collector's item. Sebab barang rare. Event Olimpik ni bukan senang nak pi satu. Dan benda tu pun 4 tahun sekali kan. Dan Malaysia pun kita ada pin kita sendiri untuk Olimpik Tokyo tahun ni. Dia berbentuk wow bulan. So Alibaba mereka ada buat mereka punya pin sendiri untuk meraihkan tradition yang kumpul-kumpul pin apa semua. Cumanya mereka buat dalam bentuk digital. Maka terhasillah Alibaba Cloud Pin. Benda ni tak jual kat mana-mana. Dia orang bagi dekat geng-geng media aje ataupun VVIP ataupun yang maybe ada kabel ke, sebab macam saya sini pun boleh dapat benda ni. Walaupun duduk Malaysia, tak pergi Olimpik pun. Korang nak tahulah kan apa benda Alibaba Cloud Pin ni kan. Apa special sangat, apa guna dia, kenapa bagi kat media. First kita unbox dulu. Kat dalam ni mereka ada bagi satu Cloud Pin. Lepas tu ada adapter magnet untuk kita lekatkan dekat bag ke kan, dekat baju ke. Ada lagi satu adapter magnet. Tapi yang ni dia ada pin. Okay, charging cable dan ada charging dock. So, kenapa dia orang bagi kat media? Benda ni sebenarnya digunakan sebagai, orang kata, sebagai pin lah kan. Dan benda ni dia boleh display nama sukan apa yang diorang ditugaskan untuk cover. Ini adalah salah satu cara untuk diorang appreciate lah geng-geng media yang buat liputan dekat Jepun sekarang ni kan. Diorang penat-penat buat kerja. Walaupun dekat Jepun masih lagi tak selamat daripada wabak pandemik. Macam saya sendiri pun bila berada dalam bidang ni, saya pernah lah ditugaskan untuk buat coverage event launching dekat luar negara ke kan. Mungkin lain sikit tapi saya faham juga betapa penatnya. Gelabah nak menaip, gelabah nak pergi ambil gambar, nak rekod video, nak edit lagi. Kadang balik hotel malam tu pun mana dapat tidur pun. Nak kena settle dulu sebab nak publish juga malam tu. So Alibaba mereka nak showcase mereka punya cloud storage service. Ini adalah cara untuk mereka nak bertegur siapa macam nak kenal-kenal dengan geng-geng media daripada negara luar. Bila diorang tap dua benda ni, kira dah exchange contact lah. So tak perlu lagi kau nak minta apa Instagram dia ke. Mai pula dia tu mai daripada Rusia ke kan, nama Vladimir Volkov ke apa. Jenuh nak mengeja nama dia kan. Siap macam nak tanya how to spell V. Dia pun tak ada masa nak ulang-ulang balik kerja yang macam tak boleh miss the moment. Contohnya macam hang jadi fotografer cover event bola final dan hang miss epic moment. Keeper dia sepak bola masuk gawang sendiri. Dia lupa gawang lawan belah sana kan. So kalau hang miss that moment, memang disaster. Jenuh lah hang nak pergi minta gambar daripada media-media lain kan. Kalau dapat pun, kalau yang gambar burst tu kan, akan dapat yang lelah hujung-hujung tu. Bola dah masuk gawang lah. As a media, kira macam tengah busy semua kan. Hey mate, where you from? Tap, pump. Tak payah nak salam-salam, shake hand tengah-tengah pandemik ni kan, macam tak elok sikit. Dia sebenarnya basically adalah card business. Itu je. Cuma benda ni dalam bentuk digital. Dan dalam ni semua kau dah boleh simpan Instagram account, Twitter account, Facebook account. Cool juga lah. Boleh buat display. Nice. Nice doh sebenarnya. Letak kat baju. Uish, kalau buat lencana sekolah pun style no.
Lagipun benda ni membantu juga sebab Olimpik Tokyo tahun ni tak ada penonton, tak ada crowd. So, macam boring kan. Dia macam ada mission. Macam ni level rookie. Kalau kau dapat kumpul kontak media-media luar, kawan-kawan baru semua, kau akan naik level. Dan dia juga ada macam banyak stat. Bila dia tengok macam wah, not bad. Hari ni aku dah kumpul 20 orang kawan, 1000 stat dah. So dia macam bagi semangat sikit. All the memories akan tersemat dalam digital pin Alibaba ni. Achievement kot. Kau ingat senang ke nak terpilih untuk cover event kat Olimpik? Dah lah 4 tahun sekali. Nak kata rare tak pasti. Tak tahu, maybe next Olimpik tiba dia orang pakai benda sama ke, atau buat version baru ke, ataupun dia akan jual ke benda ni kan. Tak tahu, itu kena tanya Alibaba. Jangan tanya saya tak tahu. So itu je lah, sajalah nak buat macam barang rare. Ya, nak pergi Olimpik dah tak dapat dah, umur dah berapa dah. Nak jadi media pergi sana pun susah. So boleh tayang-tayang dapat barang daripada Olimpik Tokyo pun jadi lah kan. Rare juga ni. Mana kau nak dapat? Pada siapa yang minat, boleh lah roger saya dekat saya punya Instagram. Saya ada 3. Saya boleh lah bagi 1 giveaway. Sebab 2 saya nak main tap-tap. So 1 tu macam tak ada function sangat lah. Benda ni tak jual. Benda ni tak jual kat mana-mana. Kalau kau dapat pun benda ni just boleh sonok macam tu je lah. Letak nama. Boleh lah letak dekat bag ke kan. Tunggu sampai jumpa saya lah. Kita boleh tap. Time tu epic siut. Kalau jumpa